out original yang buat pengolong. Sini lagi berapa? Biar bagi kis. Belum tis. Di mana sudah kini no SLC dari. Udah kalau kita rindu, kita nak sama-sama boleh. Kita boleh musuh-musuh sama-sama. Silakan, mari. Balak crew dari. Udah kalau kocok-kocok rindu sama-sama. Wifi. Gue udah berdiri, gak tau, gue gak oke. Jasmine Challenge.